awal ruas 016 arah opposite. Tidak ke sana. Tidak ke sini. Tidak ke anu. Berarti ada orang lain saja. Nanti saya yang ke sini. Iya, iya, Bapak ya besok. 0,2. Hmm. 0,3. 0,4. 0,5. 0,6. 0,7. Saya tidur dulu sedikit ya. Iya, Pak. 0,8. 0,9. 1,0. 1,1. 0,2. 0,3. 0,4. 1,5. 0,6. 0,7. 0,8. 1,9. 2,0. 2,1. 2,2. 2,3. 2,4. 2,5. 2,6. 2,7. 2,8. 2,9.
3,0. Tiga koma satu. Koma dua. Koma tiga. Koma empat. Koma lima. Koma enam. Tiga koma tujuh. Koma delapan. Koma sembilan. Empat koma nol. Empat koma satu. Empat koma dua. Empat koma tiga. Koma empat. Koma lima. Koma enam. Koma tujuh. Koma delapan. Koma sembilan. Lima koma nol. Lima koma satu. Koma dua. Koma tiga. Koma empat. Lima koma lima. Koma enam. Koma tujuh. Koma delapan. Koma sembilan. Enam koma nol. Koma satu. Koma dua. Koma tiga. Koma empat. Enam koma lima. Koma enam. Koma tujuh. Koma delapan. Koma sembilan.
7,0. Koma satu. Koma dua. Koma tiga. Koma empat. Tujuh koma lima. Koma enam. Koma tujuh. Tujuh koma lapan. Tujuh koma sembilan. Delapan koma nol. Delapan koma satu. Delapan koma dua. Delapan koma tiga. Delapan koma empat. Delapan koma lima. Delapan koma enam. Delapan koma tujuh. Delapan koma delapan. Delapan koma sembilan. Sembilan koma nol. Sembilan koma satu. Sembilan koma dua. Sembilan koma tiga. Sembilan koma empat. Sembilan koma lima. Sembilan koma enam. Sembilan koma tujuh. Sembilan koma delapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh koma nol. Sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima. Sepuluh koma enam. Sepuluh koma tujuh. Sepuluh koma delapan. Sepuluh koma sembilan. Sebelas koma nol. Sebelas koma satu. Sebelas koma dua.
11,3. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. Sebelas koma enam. Sebelas koma tujuh. Sebelas koma lapan. 11,9. 12,0. 12,1. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. 12,8. 12,9. 13,0. 13,1. 13,2. 13,3. 13,4. 13,5. 13,6. 13,7. 13,8. 9. 14,0. 14,1. 14,2. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. 8. 9. 15,0. 15,1. 15,2. 15,3.
15,4.16,0 9,9
18,0.
9. Dua koma dua. Dua lima koma tiga koma empat koma lima
15,6. 7,7. 25,8. 9. 26,0. 26,1. 26,2. 26,3. 26,4. 26,5. 26,6. 26,7. 26,8. 26,9. 27,0. 27,1. 27,2. 27,3. 27,4. 27,5. 27,6. 27,7. 27,8. 27,9. 28,0. 28,1. 28,2. 28,3. 28,4. 28,5. 28,6. 28,7. 28,8. 28,9. 29,0. 29,1. 29,2. 29,3. 29,4. 5.
2,6. Dua sembilan koma tujuh. 29,8. 29,9. 30,0. 30,1. 30,2. 30,3. 30,4. 30,6. 30,7. 30,8. 30,9. 31,0. 31,1. 31,2. 31,3. 31,4. 31,5. 31,6. 31,7. 31,8. 31,9. 32,0. 32,1. 32,2. 32,3. 32,4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 32,9. 33. 33,0. 33,1. 0,2.
3,3. Tiga 3,4. Tiga 3,5. Koma 6. Tiga 3,7. Tiga 3,8. Tiga 3,9. Tiga 4,0. Tiga 4,1. Tiga 4,2. Tiga 4,3. Tiga 4,4. Tiga 4,5. Tiga 4,6. Tiga 4,7. Tiga 4,8. Tiga 4,9. Tiga 5,0. Tiga 5,1. Tiga 5,2. Tiga 5,3. Tiga 5,4. Koma 5. Koma 6. Koma 7. Koma 8. Koma 9. Tiga 6,0. Tiga 6,1. Koma 2. Koma 3. Koma 4. Koma 5. Koma 6. Koma 7. Tiga 6,8. Koma 9. Tiga 7,0. Tiga 7,1. Koma 2. Koma 3. Koma 4. Koma 5. Koma 6.
8. Koma 9. Tiga 8.0. Tiga 8.1. Tiga 8.2. Koma 3. Tiga 8.4. 5. 6. 7. 8. 9. 39.0. 39.1. 0.2. 39.3. 4. 5. 39.6. 7. 8. 9. 40.0. 40.1. 40.2. 40.3. 40.4. 40.4. 40.5. 40.6. 40.7. 40.8. 40.9. 41.0.
41,1. Koma 2. Koma 3. Thank you.
2,3. Sembilan. Empat tujuh koma lima
7,6.
1,0. Empat
6,6. Tiga
8,4.
Pajero baru. Iya. Spanyol kan di bawahnya sih. Spanyol murah rupanya. Oh, dia setara dengan Rasta aja. Kelas. Thank you.
1,8.
4. Anak dia 2.5. Anak 3.6. Anak 3.7. Akhir ruas 0. Akhir ruas 0. 016 arah opposite. Ruas 0 17 0 17 arah opposite.
1,6. Kemana?
4,7. Gimana ke? Sini 4,8. Akhir ruas 017 arah opposite. 4,9.